Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Apa khabar semua bapa ibu tuan puan yang mengikuti program ilmu herba, pengobatan herba bersama dengan Pak Haji. Masya-Allah ya. Terima kasih semua. Hari ini sudah masuk hari yang ke-47. 48. Ini sudah 47 kali sudah berlalu. Masya-Allah, hebat. Jadi alhamdulillah ya, kita banyak mengkaji tentang tanaman-tanaman obat-obat ini di dalam Al-Quran, tanaman di keliling rumah kita. Kesemuanya itu membuatkan kita untuk terus berfikir tentang bagaimana Allah Ta'ala ini menjadikan tanam-tanaman ini, subhanallah, untuk kita syukuri, ya, untuk kita syukuri, dan kita mengharapkan mudah-mudahan tanam-tanaman ini menjadi obat untuk kita. Dan kita kena ada juga perasaan takut tidak sempurna syukur kita kepada Allah. Kerana kita lihat tanam-tanaman itu seolah-olah seperti tidak ada apa nilainya. Ya, Masya Allah ya, kita minta berlindung daripada pengetahuan yang sedikit yang menyebabkan kita berprasangka yang tak benar, ya, wa na'udzubillah. Baik. Hari ini Pak Haji nak cerita pasal zaitun lah. Ni zaitun ini, buah zaitun. Alhamdulillah ya. Jadi buah zaitun banyak perbincangannya dan pengalaman tentang penggunaan minyak zaitun ini sudah lama dalam HPA. Malah pernah Pak Haji mengatakan kalau mereka yang bernama herbalis wajib ambil minyak zaitun pada setiap hari. Berapa banyak setiap hari ya? Kurang lebih iaitu 2 sendok atau 2 sudu besar. 2 sendok besar tu sendok makan itu pagi dan juga boleh ambil pada waktu malam. Tetapi terbaiknya minyak zaitun ni mesti ambil pada perut kosong. Itu di antaranya, perut kosong. Subhanallah ya, ini sangat-sangat menarik. Di dalam Al-Quran ada 7 kali diceritakan tentang zaitun ini. Jadi nanti dalam program detoksifikasi Pak Haji akan ajar bagaimana cara menggunakan 7, ya, berdasarkan sebutan 7 kali yang diulang di dalam Al-Quran, ya, dan disebut dalam Al-Quran, maka kita guna 7 sendok pada satu hari nanti untuk tujuan pengobatan. Tetapi untuk maintain lain ya, untuk pengobatan lain, untuk maintain lain, itu di antaranya kita gunakan. Kita tengok dalam surah An-Nur ya, ayat yang ke-35 ini cukup memberikan kita satu pengertian pengobatan. Apabila Allah menyebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Allahu nurus samawati wal ardh. Allah lah yang memberi cahaya di langit dan juga di bumi. Jadi cahaya di langit itu dari Allah, cahaya di bumi juga datang daripada Allah. Bila diceritakan tentang cahaya di bumi itu, Allah hubungkan dengan zaitun. Masya Allah ya, dengan zaitun. Ini yang Pak Haji nak cerita tu tentang yang pertama ialah konsep cahaya. Konsep cahaya ini kalau kita faham betul-betul, Allahu nurus samawati wal ardh, Allah bagi cahaya di langit dalam pengertian fizik ya, fizik bukan cahaya hidayah, itu satu pengertian yang ya di dalam sudut ilahi hanya. Cahaya yang dikatakan cahaya yang Allah datangkan daripada matahari itu, ya, dia adalah kehidupan. Sebab itu bila matahari sudah keluar daripada barat ke timur, sudah keluar daripada barat, matahari naik daripada barat turun ke timur, bila keluar daripada timur, berartinya dunia telah digulungkan. Ya, dunia itu telah digulungkan. Masya Allah. Oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan sini, bahawa cahaya matahari tersebut itu ialah cahaya kehidupan. Tidak ada cahaya matahari, tidak ada kehidupan, malah mati semua. Jadi Allah bercerita tentang cahaya ini menunjukkan kepada kita ialah kehidupan. Bila Allah datangkan cahaya daripada langit turun melalui matahari, maka kena ke atas daun
daun itu melakukan satu proses fotosintesis, membuat tenaga. Tenaga ini diperlukan kepada manusia. Maka Allah mendatangkan cahaya matahari dengan proses fotosintesis, maka menjadi tenaga dalam minyak zaitun. Minyak zaitun itu adalah minyak yang bertenaga. Di dalam itu Allah cerita bagaimana dia keluarkan cahaya walaupun tidak disentuh oleh api. Ya, jadi itu antara yang akan kita bincangkan lagi, masya-Allah. Cumanya Pak Haji nak ceritakan dulu bahawa di dalam zaitun ini, minyak zaitun atau buah zaitun ini, dia mempunyai cahaya. Sebab itu Pak Haji selalu menceritakan tentang Albania, sebuah negara miskin, tapi mereka sihat. Kerana walaupun mereka tak ada makanan, tapi rumah mereka ni ada pokok zaitun. Zaitun itu memberikan tenaga dan mengelakkan daripada pelbagai penyakit. Ya, jadi nak sebutkan bagaimana tanaman zaitun ni tanaman yang istimewa. Dia adalah pohon yang menurut Ibn Abbas dia adalah pohon yang pertama yang tumbuh di atas muka bumi ini. Dan pohon yang pertama yang tumbuh selepas banjir besar. Dia pohon yang Allah tumbuhkan di mana? Di tanah suci, dan telah didoakan minta Allah kepada Allah Ta'ala supaya Allah berkahinya ini. 70 orang Nabi mendoakannya. Itu menurut pandangan Ibn Abbas. Tetapi yang banyak ceritanya ialah tentang pohon ini Nabi sebut sebagai pohon yang barakah. Pohon yang barakah. Pertama cerita dalam Quran. Yang kedua Nabi sebut pohon yang barakah. Kalau begitu, mereka yang terlibat dalam dunia pengobatan, dia tidak boleh meninggalkan minyak zaitun. Sebab kalau dia tinggal minyak zaitun, maka di situ ada kecacatan. Kecacatan dari sudut pengamalan, mempraktikkan amalan-amalan pengobatan. Jangan tinggal minyak zaitun. Apapun, orang sakit diberikan dia minum satu hari 2 sudu besar, iaitu pada waktu pagi dan juga ambil juga pada waktu petang. Ketika perut sedang kosong. Jangan ambil selepas makan. Kalau ambil selepas makan, dia efektifnya adalah sangat kurang. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Baik, itu yang pertama sekali. Kemudian dia memiliki lebih pada 2,000 spesies. Daripada 2,000 spesies itu, ada spesies yang hidupnya panjang sampai 1,000 tahun. Seperti di Palestin. Ya, Palestin yang disebut sebagai Allah, ya, yang disebut dalam Quran sebagai barakah dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj itu. Masya Allah, itu adalah antaranya. Okey, kemudian yang Pak Haji nak sebut tentang pengobatan ini, tentang apa yang disebut sebagai barakah itu, dia nilainya tinggi lagi. Yang pertama baik, yang kedua itu halal, yang ketiga itu barakah. Itu dia. Jadi kalau kita nak buat pengobatan, kita mohon dengan dapat keberkahan. Keberkahan yang apa? Yang disebut sebagai keberkahan yang bertingkat-tingkat keberkahannya. Keberkahan ada 1 aras, ada 2 aras, ada 3 aras. Keberkahan yang beraras-aras, berjinjang-jinjang, bertingkat-tingkat keberkahannya itu. Keberkahan itu, minyak itu daripada minyak yang Allah sebut dalam Quran. Minyak itu adalah hadis Nabi SAW. Minyak itu memang telah digunakan, terbukti kesembuhannya. Minyak itu adalah merupakan salah satu mukjizat. Minyak itu ada dalam kitab-kitab sebelum daripada Al-Quran. Masya Allah, itu dinamakan keberkahan di atas keberkahan, di atas keberkahan, di atas keberkahan. Apakah yang maknakan keberkahan yang bertingkat-tingkat ini? Keberkahan yang bertingkat-tingkat ini berartinya siapa yang mengambil dia, siapa yang mengambil amalannya, siapa yang meminumnya, ya, insya-Allah Allah akan bagi kesihatan yang baik dengan izin Allah. Kalau dalam HPA ni selalunya Pak Haji akan prescribekan obat itu kalau orang kena sakit jantung. Misalnya dia kena sakit jantung. Sakit jantung ni, sakit ni yang terasa berat di bahagian dada ni. Kalau dia buat stress test, dia lari, dia penat.
Kemudian diikuti dia apa? Kadang-kadang datang keringat mengejut, warna dingin. Keringat mengejut. Itu jantung. Kemudian dia tiba-tiba dia rasa panas. Dia perlu duduk di bawah aircon. Biar dia jadi dingin. Begitu. Itu serangan yang pertama. Kemudian ada serangan yang kedua. Perutnya sentiasa kembung. Ya. Jadi kemudian apa? Fikirannya tegang, menegang. Jantungnya itu menegang. Sebab apa ini? Sebab apa? Masalah di jantung kah? Perlu buat ECG untuk lihat kah? Ya. Masalahnya dia bermula daripada ketegangan saraf. Daripada beratnya fikiran yang difikirkan berpanjangan. Beban macam Pak Haji sebutlah, ini pena, ya, dia ringan, pegang hari ni ringan. Kalau 1 jam, 2 jam, kalau 1 hari, kalau 1 tahun Pak Haji pegang, kalau 10 tahun makin berat yang terlekat di sini. Dan akhirnya dia membuatkan saraf menegang di bahagian jantung. Jantung itu sakitnya di sini sebelah kiri sampai menembus sampai ke belakang. Dia terasa tembus seperti ditikam oleh. Itu pasal apa? Ketegangan saraf. Macam mana nak rungkaikan ketegangan saraf itu? Tidak boleh guna obat. Ubat penenang tak boleh. Ubat untuk relax, tenang, tidur itu ubat kimia. Tak jadi. Salah satu untuk merungkainya ialah Allahu nurus samawati wal ardh. Allah yang jadi cahaya di langit dan di bumi, kena guna cahaya. Nak rungkai pasal apa? Jantung tu listrik. Otak ada listrik. Listrik otak tu ada gelombang dia, ada wave dia. Jantung pun ada wave dia. Maka kena guna cahaya. Cahaya itu ambil dalam mana? Dalam zaitun, dalam minyak zaitun atau buah zaitun. Itu antara perawatan. Jadi dalam pengobatan yang Pak Haji selalu bagi dengan izin Allah. Dengan izin Allah. 3 herba yang kita bagi. Sebab apa kita bagi 3? Sebab 3 ni witir. Sama juga zaitun disebut 7 kali. Nabi-Nabi yang mendoakan untuk keberkahan, minta doa untuk keberkahan pada zaitun ini, ya Allah berkahilah pohon ini. Menurut Ibn Abbas 70 orang. Ya, dan apa yang nak sebutkan ni 3 kita bagi. Apa dia? Yang pertama minyak zaitun. Yang kedua herba 7 angin, jangan tinggal. Herba 7 angin. Yang ketiga omega 3. Baik. Sebab apa kita bagi ketiga-tiga ini? Yang pertama minyak zaitun mengandungi omega 9 yang tinggi. Ada omega 3, ada omega 6, ada omega 9 di dalam minyak zaitun. Kemudian herba omega 3 kita nak imbangkan dengan ikan, sumber ikan. Ya, kemudian kita ambil dengan herba 7 angin. 7 angin itu ialah minyak juga, minyak asiri. Daripada satu pokok namanya Cinnamomum innes. Jadi dengan ketiga-tiga yang Pak Haji sebutkan inilah dia rawatan jantung yang diproposkan oleh HPA untuk umat, untuk ummah, insya-Allah. Dan dia terbukti berkesan. Bagaimana cara menggunakannya? Ya, mungkin hari ini Pak Haji fokus sikit tentang pengobatan jantung, ya. Macam mana cara menggunakannya? Iaitu 1 hari mesti guna, kalau orang yang sudah ada masalah jantung, 1 hari mesti guna 7 sudu besar, 7 senduk besar. Sebab apa kita guna 7? Sebab 7 itu ialah angka, disebut sebagai angka yang Allah Ta'ala yang memberikan. 7 kali tawaf, 7 kali sa'i, 7 kali lontar jumrah, ula, wusta, aqabah, 7 hari. Maka 7 kali sebutan minyak zaitun di dalam Al-Quran. Maka kita ambil 7 sudu 1 hari. Kemudian kita ambil dia punya 7 angin, 3 jadi 9.
3 kapsul maksudnya. 3, 3, 3, 9. 3 pagi, 3 tengah hari, 3 malam sebelum tidur. Omega 3 pun ambil 3 juga soft gelnya. 3 juga. Dengan izin Allah, tak sampai 40 hari lah dia amal, badannya itu sudah dapat fit semula. Bagaimana cara nak test orang yang kena sakit jantung ni untuk fit semula? Buat stress test. Apa maksud stress test? Berjalan cepat. Kalau dia berjalan cepat itu dia tak penat, insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Itulah dia kaedah yang paling baik dalam perawatan jantung yang diamalkan bersama dengan minyak zaitun. Masya-Allah. Kombinasi di antara minyak dan herba ini sangat-sangat baik. Kemudian Pak Haji nak ceritakan sikit lagi bagaimana kalau orang itu sudah lemah. Ya, dia kena membuat satu yang dipanggil detoksifikasi. Iaitu dia kena memulakan, ini satu program detox ya. Kerana kita tahu bahawa minyak zaitun ini adalah emollient dia panggil. Emollient berartinya dia penyapu lembut halus di dalam usus. Dia menghilangkan sembelit, menghilangkan kerak-kerak di dalam usus, menghilangkan kotoran-kotoran yang melekat di dinding usus. Kita gunakannya. Jadi macam mana caranya? Iaitu kalau yang awal tadi untuk maintain hanya perlu 2 sendok pagi dan malam. Untuk perawatan sakit jantung perlu 7, sinergi dengan herba-herba yang Pak Haji sebutkan. Dan ini adalah namanya proses detoksifikasi. Detoksifikasi ini digunakan pada waktu bila? Boleh kita buat 3 bulan sekali, 6 bulan sekali atau setahun sekali yang kita namakan detoksifikasi ini. Bagaimana? Ya, hari yang pertama kita gunakan 7 sendok pagi, 7 pada waktu petang, 7 pada waktu malam. 7 sudu besar ya, pagi, petang dan malam. 7. Hari yang kedua 6. Hari yang ketiga 5. Hari yang keempat 4. Hari yang kelima 3. Hari yang keenam 2. Hari yang ketujuh 1 pagi, 1 petang, 1 malam. Dah selesai. 7 hari sahaja yang kita buat begitu. Dia flush habis. Dia akan menukar semua asid-asid badan kita ni, dia keluar habis. Sama seperti Pak Haji sebutkan, kita ambil minuman ataupun ambil hati hempedu, bukan hati hempedu, daripada hempedu kambing. Ambil empedu kambing tu jadi 1 tahun sekali. Tetapi kalau minyak zaitun kita buat 7 hari. Itu dinamakan detoksifikasi untuk keluarkan semua dia punya keracunan yang ada dalam tubuh badan kita. Masya-Allah, sangat hebat. Dan ini insya-Allah Allah lah yang menyembuhkan, tapi selalunya sembuhnya itu, hilangnya itu penyakit, apa-apa juga penyakit yang ada hubungan dengan masalah blood circulation dan darah. Itu adalah yang pertama sekali. Jadi oleh sebab itu maka kita ambil dia pada ketika perut kosong. Ketika perut kosong tersebut, maka dia bertindak, minyak zaitun bertindak sebagai emollient untuk membuang semua masalah di dalam usus. Jadi oleh sebab itu, ada satu hal lagi bila Pak Haji sebut tentang usus ni. Yang pertama, orang yang ada sembelit. Orang yang ada sembelit, kalau dia makan apa-apa herba masih sembelit, maka ubatnya ialah minyak. Ini selalu Pak Haji pesankan dalam kuliah-kuliah. Kalau kita sembelit juga, makan herba ni sembelit, maka jangan tinggal minyak zaitun. Ambil minyak zaitun itu. Ya, minum ketika perut kosong. Ketika perut kosong itulah dia efektif. Itu adalah antara yang sembelit. Tolak racun keluar, hilang sembelit, hilanglah penyakit dengan izin Allah. Itu adalah antaranya. Yang keduanya, pada usus ini ialah untuk dipanggil semua jenis ketumbuhan di usus. Tumor ataupun penyakit kanser usus,
kanser usus itu dirawat dengan minyak zaitun. Bila dia berada pada tahap yang pertama, dia tidak akan jadi kanser begitu saja, melainkan dia kena melalui satu proses sembelit dulu. Bila kita tengok sembelit yang lama, itu awas, dia akan menyebabkan kanser usus. Apatah lagi bila kotoran yang tak keluar tu kena di dinding usus, tempat itu jadi karsinogenik, dia jadikan, maka berlakulah kanser dekat situ. Jadi di situ ada kanser rektum, ya, berlaku di dalam usus dan sebagainya. Jadi usus kita ini dibersihkan kena dengan apa? Dengan minyak zaitun. Mesti ambil minyak zaitun. Salah satu daripada amalan wajib, ya, bagaimana kita nak maintain kesihatan kita ini dengan minyak zaitun. Ini minyak zaitun kita ambil. Minyak zaitun ini harus disimpan dalam tempat yang gelap supaya dia tidak kena cahaya matahari. Walaupun macam mana pun, istimewanya minyak zaitun ni, ya, biasanya kalau minyak, kalau dia mendidih ataupun kita panaskan dia, dia akan mengeluarkan asap. Bila minyak itu sama ada dia mendidih atau tak mendidih, dia keluarkan asap, berartinya dia sudah rosak. Minyak itu sudah rosak. Tetapi minyak zaitun tidak. Dia mempunyai kadar didih, tahap didih yang tinggi. Berartinya apa? Kadang-kadang sampai 100 berapa, 70, 160, 170 baru dia mula keluar asap. Jadi berartinya ditahan, dia tidak teroksidize. Dan Pak Haji selalu cerita bahawa banyak orang yang ada masalah usus, jadi kista, jadi sis, kerana banyak mengambil minyak curah, minyak yang dijual murah, minyak yang terguna, yang sudah terpakai. Minyak itu tak boleh ambil langsung. Itu adalah racun. Minyak yang telah digoreng berkali-kali sampai jadi hitam, kemudian digunakan bahan kimia untuk menetralkan balik warnanya dan menjernihkan balik, maka dijual semula. Kalau di tempat di sini, di pasar-pasar malam tu jual 1 kilo itu kadang-kadang RM1, RM1.50, dijual murah. Subhanallah, minyak itu racun. Jadi kalau ambil, bertambah-tambahlah lagi dia punya ketumbuhan-ketumbuhan di tubuh badan kita, kanser sebagainya. Sebab itu bila kita sebut kanser, tidak boleh ambil minyak kecuali minyak zaitun. Malah minyak zaitun ini dimasuk ke dalam nasi. Nasi, kita memasak nasi, masuk minyak zaitun ke dalamnya. Ya, dengan kita masukkan ke dalam nasi itu minyak zaitun, 1-2 senduk lah kita masuk itu, nasi menjadi lebih elok. Dia lebih bernilai kesihatan dan dia lebih elok supaya dia lawas nanti bila kita makan nasi tersebut dan ada bahan daripada minyak zaitun tersebut. Itu adalah di antaranya yang Pak Haji nak sebutkan khusus untuk kita semua faham. Ya. Kemudian selain daripada itu, cuba kita lihat buah ini. Ya. Buah ini juga kita tengok ada dua, warna hitam dan warna hijau. Yang hijau ni mudah sikit, yang hitam ni yang agak sikit masak lah. Boleh kita ambil juga sebagai makanan. Ini disebut sebagai diet Mediterranean. Orang-orang di Mediterranean ini mereka makan macam ni lah. Minyak zaitun disapu dengan salad, dimasak. Itu juga ayam itu diperap dengan minyak zaitun. Ya, daging itu diperak dengan minyak zaitun. Malah kalau bapa ibu ya yang buat goreng apa kita panggil sayuran lah, kita buat sayur goreng misalnya, sayur itu kita masukkan minyak zaitun ni, nanti dia jadi crispy dan warna sayur tadi jadi hijau betul. Itu rahsianya kenapa ketika orang angkat sayur di depan kita di hotel, kita nampak hijau, kita nampak dia sangat-sangat crispy, kita makan pun enak. Sebab apa? Dia goreng gunakan, dia masukkan minyak zaitun. Minyak zaitun ni kalau digoreng, dia akan jadi sangat crispy, dia jadi hijau dan elok. Itu kita masukkan dia dengan minyak zaitun. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu maka pengambilan diet Mediterranean ini dikatakan dan terbukti bahawa dia menurunkan
kadar kolesterol dalam tubuh badan. Walaupun badan itu gemuk nampak, tetapi dia tidak mempunyai kolesterol yang tinggi. Berbanding dengan diet-diet di tempat lain, pemakanan-pemakanan tempat lain, kita tengok kadang-kadang orang tu kurus tapi mempunyai kolesterol yang tinggi. Apa contohnya orang yang ada kolesterol tinggi? Contohnya dia cepat marah. Yang kedua, sakit tengkok. Yang ketiga, sakit di belakang kepala ni, ada satu urat ni yang timbul kat ni, sakit. Kadang-kadang sampai terpaksa pegang, begitu sakit kepalanya. Kolesterol tinggi, bahaya itu. Kemudian ni kesemutan di hujung-hujung jari ni. Macam mana nak hilangkan ini kesemutan ini? Kalau kita pijak tak hilang. Kita rawat tak hilang. Macam mana dia nak kena hilangkan kolesterol baru hilang kesemutan ini? Macam mana ni? Kalau kita ambil satu hari hanya dua saja, dua sudu besar, pagi dan juga satu waktu pagi, satu waktu malam, dah insyaAllah 40 hari kemudian hilang dia punya kesemutan ini. Kalau kita tak mau gunakan, nak cepatkan lagi, ambil satu hari 7 senduk kita ambil. Ya, itu ada di antaranya 7 sudu besar, maksud Pak Haji ya. Jadi oleh sebab itu maka kita ambil berterusan, maka hilang ni kebas-kebas di hujung jari ni, kesemutan di hujung jari ni hilang. Apa menandanya? Menandanya bahawa kadar kolesterol kita turun. Dan kita yang dulu cepat marah akan kurang marah. Cuba kita lihat, bila kita semakin tua, kita memang akan sikit cepat marah. Pasal apa? Kadar kolesterol itu tinggi dalam tubuh badan kita. Bagaimana cara nak hilangnya? Diet Mediterranean, minyak buah zaitun. Jadi kita ambil minyak dan buah zaitun tu pada setiap hari. Mesti ada dalam menu kita. Kita letakkan untuk kita makan. Dia akan bagi fresh tubuh badan kita. Itu yang dan diet Mediterranean ini menyaksikan kurang orang stroke dan kurang orang kena penyakit kanser. Pak Haji tak bincang lagi tentang minyak zaitun untuk anti kanser, belum lagi bincang. Cuma nak bagi tahu tentang makanan dulu. Bila dimasukkan minyak zaitun dalam makanan, dalam siri makanan di rumah kita, maka alhamdulillah sebenarnya kita telah membuat satu perlindungan kepada ahli keluarga kita. Tak kiralah buah kah, minyak kah, kita masuk dalam nasi kah, kita masuk dalam sayuran-sayuran kah, kita jadikan minyak itu sebagai minyak untuk apa? Minyak untuk kita oles di dalam salad kah, kita sapu kepada salad kah. Kita gunakan begitu, berartinya kita telah membuat satu perlindungan pada keluarga. Sangat bagus. Pak Haji ingatlah dulu orang-orang tua-tua ya, dia akan masuk dalam nasi itu daun, apa yang kita panggil daun belalai gajah. Dia masuk daun belalai gajah itu. Bila kita tanya untuk apa dimasukkan daun belalai gajah, katanya untuk anti kanser. Sebenarnya masuk minyak zaitun itu pun juga mempunyai sifat yang demikian. Masya Allah, hebat ya. Okey, seterusnya daripada masakan itu juga kita masuk juga, kalau kita nak buat ayam, kita nak perak ayam, oleskan, sapukan dia dengan minyak zaitun pada ayam tersebut. Kemudian kita boleh perapkanlah. Ya, perap tu maksudnya kita simpan ya, kemudian kita nak bakarkan selepas itu ya, ayam yang sudah ada minyak zaitun. Sangat baik dan sangat enak insya-Allah. Kemudian kita boleh guna jus. Kita buat jus apple. Buat jus apple dah siap, masukkan minyak zaitun. Masya-Allah, lagi bagus. Tetapi cara yang dibuat oleh orang dulu, dia buat begini. Jus itu dia buat apa dia? Dia buat jus lemon. Ambil jus lemon, baru dia masuk dengan minyak zaitun. Allahu Akbar. Itu adalah caranya, sebahagian daripada cara kita untuk mengobati dalam semua penyakit-penyakit. Jadi lemon dicampurkan dengan minyak zaitun, masuk dalam satu senduk, bahasa Indonesia satu sudu besar makan itu kita masukkan. Allahu Akbar. Minum bersama dengan tu. Sangat bagus. Ya, minyak zaitun ini dia digunakan untuk flush semua kotoran yang ada dalam tubuh badan kita. Masya-Allah. Kemudian ada satu lagi yang Pak Haji nak sebutkan, bahawa kita boleh campurkan minyak zaitun dengan madu lebah. Boleh.
campurkan. Sama seperti mana kita mencampurkan cuka. Sebab Pak Haji nak sebut kat sini bahawa di dalam minyak zaitun ni ada 5 jenis cuka. Kalau orang tahu tentang pelajaran tentang pengobatan cuka ini adalah salah satu daripada bahan untuk mencuci arteriosklerosis, plak yang ada di dalam jantung. Kalau kita tak mau kepada cuka, kita gunakan minyak zaitun. Dan minyak zaitun ni kalau kita minum, dia bersih gigi, dia jadikan putih gigi. Itu ada orang bertanya hari itu, Pak Haji, apa dia ubat untuk putihkan gigi? Minum minyak zaitun. Itu adalah di antaranya. Dan 5 yang Pak Haji nak sebutkan sini, 5 asid yang adanya. Yang pertama, asid utama, asid olik. Jadi oleh sebab itu, maka minyak zaitun ini akan dikaji kelebihannya ataupun kekurangannya berdasar kandungan asid oliknya. Kemudian dia ada asid palmitik, linolik, stearik dan marisitik. Ada 5 jenis asid yang ada dekat sini. Jadi bila kita ambil dia mempunyai kekuatan macam cuka. Cuka membersihkan dinding arteri untuk jantung, dia juga membersihkan. Boleh tak kalau minyak zaitun ini dicampur dengan cuka? Boleh sebenarnya, tetapi yang selalunya Pak Haji buat, kita tak campur dengan cuka. Selalunya yang Pak Haji campurkan ialah minyak zaitun tambah dengan minyak habatus sauda dan madu lebah. 3 percampuran ini, minyak zaitun, minyak habatus sauda dan madu lebah, dicampur ketiga-tiga ni walaupun agak sukar sikit nak menyatu. Sebab madu lebah itu dia air, ya, dia kandungan air. Tetapi dengan lama kita menyatukan itu, kita blend dan juga sebagainya, akhirnya alhamdulillah kita ambil ketiga-tiga ini. Pak Haji gunakan untuk ubat kanser. Untuk orang sakit jantung, guna yang ori. Tapi kalau untuk kanser, kita bagi ketiga-tiga itu. Masya Allah. Apatah lagi kalau dicampurkan ketiga-tiga itu, madu lebah daripada madu kelilut. Madu kelilut yang ada sikit asam tu, campur dengan minyak zaitun, campur dengan minyak habatus sauda. Masya Allah, itu ubat utama. Satu tu cukup lah. Untuk apa? Untuk semua penyakit. Bagilah satu tu saja. Boleh keluarkan satu itu saja. Boleh keluarkan untuk semua penyakit. Sebab apa? Sebab yang pertama sekali, minyak zaitun ini akan menarik semua minyak-minyak yang ada dalam habatus sauda keluar. Kemudian dia akan menyatu dengan madu lebah, dengan gula. Maka pada ketika kita ambil itu, dia memberi sebuah kekuatan immunity yang terbaik. Baik, dah 30 minit, Pak Haji berhenti dululah. Kita tengok iklan dulu. Okey, silakan.